이게 이나장 얘네가 이나장 La luma. La luma, ¿qué? ¿Me están a lo mai? ¿Ves, mami, ya está? ¿Dónde la voy a ver? ¿Ves, mami, da yo? La luma, yo como la luma, da yo. Hola. Hola, down. ¿Me están a lo que viaje? Ini selop salom, salom potong lah. Potong, potong. Ini selop salom, mana dong bang? Dong, kau dong, dong. Kenapa dong bang potong? Ada tu ada silu. Hah? Potong, kau potong. Ia binawa, potong dia. Ia binawa dan potong silu. Nah. Kita lah dari sebiji segi. Telepon. Orang nak sini nak nak aku buat apa sila aku sini nak. Oh. Allah. Ya masa. Baru boleh saya pilihan. Aku buat dekat. Cari kok. Dia mau tukar aku punya anak. Ah, sayang. Hmm, Rico. Yeay. Aku record. Dari kok diri lalu. Ya, bukan dia. Dong. Atel, atel. Ya. Asaran. Asaran kawai. Asaran. Ya lah. Sige, saya usah. Anan.
Tunggu atau batu dong, atau batu dong. Kamu tunggu menang batu dan bodoh sedang. Eh, batu, patung. Patung, enam batu dong. Yang batu betul. Patung betul tak? Ini sekal, sekal. Nah, dia. Halo. Kamu jangan tunduk padu, pak anak. Asam berat. Akan rugi nak.